Hai, Assalamualaikum. Dalam video kali ini, cikgu akan berkongsi tentang matematik tingkatan 1, bab 1 nombor nisbah melibatkan subtopik 1.3 pecahan positif dan pecahan negatif. Okey, dan dua standard pembelajaran yang kita akan belajar ialah membuat pengiraan yang melibatkan gabungan operasi asas aritmetik bagi pecahan positif dan negatif mengikut tertib operasi. Dan yang kedua, kita akan menyelesaikan masalah yang melibatkan pecahan positif dan pecahan negatif. Okey, jom kita mula. Okey, bagaimana kita nak membuat pengiraan yang melibatkan gabungan operasi bagi pecahan positif dan pecahan negatif? Okey, ini sama juga dengan gabungan operasi integer yang dalam video sebelum ini, iaitu yang pertama mestilah tanda kurung. Okey, yang kedua mesti operasi bahagi atau darab, dan yang ketiga mestilah operasi tambah atau tolak. Dan bagi operasi darab bahagi, tambah atau tolak, kita mesti lakukan operasi daripada kiri ke kanan. Dan jangan lupa juga petua yang cikgu kongsikan sebelum ini. Sekiranya melibatkan dua tanda bertemu, kita perlu permudahkan menjadi satu tanda sahaja, iaitu sekiranya tanda yang bertemu itu sama, positif. Okey? Tanda yang bertemu itu sama, positif. Tanda yang berbeza, negatif. Okey? Mari kita lihat contoh. Okey, contoh yang pertama. 5 1/3 tambah 1 3/4 darab negatif 6/7. Jadi, langkah pertama, bila melibatkan pecahan bercampur, kita mesti tukar dahulu dalam bentuk pecahan tak wajar. Jadi, kita perlu darab tambah. Okey, darab tambah, darab tambah. Okey, kita permudahkan dahulu. Okey, di sini cikgu sertakan tipsnya, boleh lihat nanti. Okey, setelah kita dah tukar kepada pecahan tak wajar, kita akan dapat 5 darab 3, 15 tambah 1, 16/3 tambah 7/4 darab negatif 6/7. Jadi di sini kita ada operasi tambah dan juga darab. Jadi keutamaannya ialah pada operasi darab. Jadi kita permudahkan, okey, 7 darab 1 boleh potong yang ni. Okey, yang ni pun boleh darab silang. 2 darab 2 2 darab 3. Okey, seterusnya kita akan dapat 16/3 tolak. Kenapa tolak? Kerana melibatkan operasi darab positif dan negatif. Jadi positif negatif tanda berbeza, tolak. Jadi yang atas kita darab semula 3 darab 1, yang bawah 2 darab 1, kita akan dapat 3/2. Okey, seterusnya kita samakan penyebutnya untuk operasi tolak pecahan. Okey, dan kita akan dapat 32/6 tolak 9/6. Dan kita permudahkan, kita akan dapat 23/6. Dan jawapan bagi pecahan tak pecahan bercampur, okey, pecahan tak wajar, kita perlu tukarkan kepada pecahan bercampur, iaitu 3 5/6. Okey, seterusnya soalan yang kedua. Okey, kurungan 2/5 tolak 3/4 bahagi 4 1/2. Okey, keutamaan di sini kita akan buat operasi yang dalam kurungan, iaitu operasi tolak diikuti oleh operasi bahagi. Okey, jadi yang pertama sekali, yang dalam kurungan ni kita perlu samakan dahulu penyebut untuk kita buat operasi tolak. Jadi kita akan darab 4 atas dan bawah, dan yang ni kita akan darab 5 atas dan bawah. Okey, bagi pecahan bercampur ni kita akan darab tambah, okey, untuk menjadikan pecahan tak wajar. Jadi kita akan dapat 8, okey, 2 darab 4, 8 tolak 3 darab 15,
3.5 15. Jadi 8/20 tolak 15/20 bahagi 9/2. Okey, yang ni adalah setelah kita tukar daripada pecahan bercampur kepada pecahan tak wajar. Okey, kita selesaikan yang dalam kurungan. 8 tolak 5, 15 kita akan dapat negatif 7/20. Operasi bahagi kita tukar kepada operasi darab dan kita terbalikkan kedudukan nombornya. Okey, jadi 9/2 bila tukar jadi darab akan jadi 2/9. Okey, seterusnya kita permudahkan 2 darab 1, 2 darab 10. Dan kita terus dapat jawapannya negatif, okey, 7/90. Kenapa negatif? Kerana di sini ialah nombor negatif darab nombor positif, jawapannya akan dapat negatif. Okey, seterusnya 5/8 tambah 1, 1/3 bahagi negatif 5/6. Jadi keutamaan di sini ialah tanda bahagi. Jadi seperti sebelum ni kita akan jadikan dia pecahan tak wajar, kita darab tambah. Okey, darab tambah yang ini dan kita akan dapat 5/8 tambah 4/3 bahagi negatif 5/6. Dan seperti tadi juga, yang bahagi kita boleh tukar menjadi darab dan yang belakangnya kita terbalikkan kedudukan nombornya menjadi 4/3 darab negatif 6/5. Dan kita permudahkan dahulu yang darab ni. Okey, 3 darab 1, 3 darab 2. Okey, tak ada dah. Okey, jadi yang tinggal ialah 5/8 tolak 8/5. Okey, tambah tolak jadi tolak. 4 darab 2 dapat 8, 1 darab 5 dapat 5. Okey, melibatkan tolak tolak pecahan, kita perlu samakan penyebut. Jadi yang ni darab 5, darab 5. Yang ni kita darab 8, darab 8. Dan kita akan dapat 25/40 tolak 64/40. Dan kita akan dapat jawapannya negatif 39/40. Jadi cukup 3 contoh untuk gabungan operasi melibatkan pecahan positif dan negatif. Kita lihat pula soalan penyelesaian masalah. Kita mula dengan soalan yang pertama. Dalam sebuah kotak yang berisi pen, 3/4 daripada pen itu ialah pen merah dan selebihnya ialah pen biru. Jika 7/9 daripada pen merah itu atau 21 batang daripadanya masih mempunyai dakwat penuh, berapakah bilangan pen biru yang terdapat di dalam kotak itu? Okey, soalan panjang tapi petuanya di sini. Keluarkan maklumat satu demi satu mengikut turutan. Jadi yang pertama yang diberi ialah 3/4 daripada pen ialah pen merah. Jadi tulis dahulu. 3/4 daripada jumlah pen sama dengan merah. Dan maklumat kedua, jika 7/9 daripada pen merah itu atau 21 batang. Jadi di sini 7/9 daripada pen merah sama juga dengan 21 batang. Jadi daripada maklumat yang kedua ni, kita boleh dapatkan jumlah pen merah, iaitu pen merah sama dengan 21/9/7. Okey, 21/9/7 kita boleh potong 7/1, 7/3, jadi 9/3. Jadi kita dapat pen merah sama dengan 27 batang. Okey, yang kedua, jumlah semua pen. Okey, dalam kotak tu ada pen merah dan pen biru. Jadi di sini maklumat yang kita dapat 3/4 daripada jumlah pen sama dengan 27. Iaitu pen merah tadi ialah 27. Jadi di sini kita nak dapat jumlah pen, semua pen sama dengan 27 darab 4/3. Jadi 3 darab 1, 3 darab 9, jadi semua pen sama dengan 36 batang. Okey, semua pen 36 batang. Soalan kita nak bilangan pen biru. Jadi bilangan pen biru sama dengan 36, kita tolak dengan
27 kita akan dapat 9 batang. Kita lihat soalan yang kedua. Ibu Farah memberi dia RM30 untuk membeli sayur-sayuran dan telur. Dia menggunakan 2/5 daripada wang yang diterima untuk membeli sayur-sayuran dan 1/3 daripada baki wang untuk membeli telur. Setelah pulang ke rumah, Ibu Farah memberinya wang saku tambahan sebanyak 1/2 daripada baki wang yang ada pada Farah. Cari jumlah wang yang ada pada Farah sekarang. Okey, soalan agak panjang. Okey, tapi jangan risau. Kita keluarkan maklumat satu persatu. Yang pertama, Farah ada duit 30. Okey, lepas tu dia akan menggunakan 2/5 daripada wang itu. Okey, maksudnya 2/5 daripada 30 untuk beli sayur. Okey, jadi di sini 2/5 daripada 30 ialah 12. Jadi dia beli sayur RM12. Okey, 1/3 daripada wang baki untuk membeli telur. Okey, dia ada 30, dia dah beli sayur 12. Jadi berapa bakinya? Jadi baki lepas beli sayur 30 tolak 12, dia ada RM18. Dan untuk dia membeli telur, 1/3 daripada wang baki. Jadi beli telur sama dengan 1/3 darab 18 dan RM6 dia gunakan untuk membeli telur. Okey. Cuba faham elok-elok dekat sini. Duit ada 30, beli sayur RM12. Jadi baki lepas beli sayur masih ada 18. Jadi baki ni pula 1/3-nya dia beli telur. Jadi baki lepas beli telur ialah 18 tolak lagi dengan 6. Jadi dia akan dapat 12. Okey, lepas dah beli telur dia dapat, dia ada baki RM12. Okey, dah balik rumah, ibu dia bagi lagi 1/2 daripada wang baki. Jadi sekarang ni wang baki dia ada 12. Jadi 1/2 darab 12 sama dengan 6. Jadi ibu beri wang saku tambahan sebanyak RM6 lagi. Jadi jumlah wang yang ada pada Farah sekarang ialah RM12 lepas beli telur tambah dengan RM6 yang ibu dia bagi wang saku tambahan. Jadi dapatlah jawapannya RM18. Okey, cikgu harap boleh faham. Baca dan tandakan maklumat penting, keluarkan satu persatu mengikut turutan. InsyaAllah pasti boleh jawab. Jadi kalau ada persoalan, seperti biasa bolehlah ditulis pada ruangan komen. Berminat dengan video-video yang cikgu kongsikan? Jangan lupa untuk like, share, komen serta subscribe. Terima kasih.